Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Hari ini adalah hari terakhir Penghujahan di akhir kes pembelaan Kes 1MDB melibatkan Datuk Seri Najib Razak Banyak perkara-perkara yang diperhujahkan Untuk melengkapkan hujahan yang telah pun diberikan sebelum ini Tapi ada juga beberapa perkara baru yang menarik saya akan sentuh dulu perkara yang menjadi ulangan penghujahan Tan Sri Syafi tadi sebelum ini, pihak pembelaan telah berhujah panjang lebar berkenaan dengan uh, isu keterangan dengar cakap hearsay, saya pun dah buat video sebelum ini memberi penjelasan tentang hujahan Tan Sri Syafi berkenaan hearsay ini di mana beliau mengatakan bahawa dalam kes ini, dia bukan saja hearsay tapi dia double hearsay maksudnya Syahrul memberi keterangan mendengar Jolo berkata sedemikian Jolo berkata dia mendapat arahan Datuk Najib beritahu dia demikian Artinya dua kali keterangan keterangan dengan cakap Syahrul mendengar cakap Jolo Jolo tidak datang ke mahkamah untuk beri keterangan Jolo pula kata dia dengar cakap Datuk Seri Najib Jadi dua kali ganda keterangan dengan cakap Hari ini Tan Sri Syafi datang sekali lagi Membawa dua lagi Nas ataupun Autoriti, kes-kes terdahulu yang Ditetapkan, kali ini daripada Selatan Australia, dua Kes yang menyokong hujah pihak Pembelaan, bahawa Double hearsay ataupun kadang-kadang disebut Mengikut Tan Sri Syafi Disebut sebagai second hand Hearsay, ni macam kereta Second hand lah, second hand hearsay Atas orang, atas orang Dua kes yang dibawa daripada selatan Australia itu menyokong hujah pihak pembelaan bahawa keterangan double hearsay ataupun second hand hearsay ini tidak boleh digunakan pakai sebagai suatu uh, pengecualian kepada rukun hearsay. Artinya keterangan-keterangan yang memetik bahawa Jolo berkata, Datuk Seri Najib berkata patut ditolak oleh mahkamah. Itu hujah pihak pembelaan Nah perkara kedua juga yang dihujahkan semula oleh Tan Sri Syafi Ialah berkenaan dengan andaian Sebelum ni saya telah membuat video menjelaskan dalam kesalahan di bawah seksyen 23 Ada peruntukan di bawah akta SPRM Peruntukan seksyen 23 kurungan 2 Yang membenarkan pihak pendawaan untuk menggunakan andaian andaian yang dimasukkan ni begini kalau pihak pendakwaan boleh menunjukkan bahawa beberapa perkara asas fakta asas dia panggil basic facts terbukti maka dia ada shortcut dia tidak perlu buktikan bahawa Datuk Sri Najib sebenarnya menggunakan jawatan atau pejabatnya untuk mendapat suapan dia mengandaikan kalau sekiranya Datuk Seri Najib membuat satu tindakan atau keputusan yang mana di dalamnya beliau mempunyai kepentingan peribadi atau kepentingan keluarga atau rakan-rakannya, maka diandaikan bahawa keputusan yang beliau buat itu adalah menyalahgunakan kedudukan dan jawatannya bagi tujuan mendapat suapan. Inilah shortcut yang digunakan oleh pihak pendakwaan tapi Tansi Syafi, Syafi berhujah tadi mengatakan bahawa fakta asas yang digunakan dalam kes ini mestilah fakta yang dibuktikan it must be proven buktikan dia tak boleh membuat uh, meletakkan uh, fakta kemudian daripada fakta yang nak diandaikan andaian tu ia juga terangkum andaian di dalam dia tak boleh mesti ada bukti jelas Artinya bukti yang telah Mencapai tahap pembuktian fakta itu wujud baru boleh diandaikan sesuatu fakta. Kalau sekiranya gagal mencapai tahap ataupun piawayan uh, uh, pembuktian yang diperlukan maka andaian itu tidak boleh berbangkit. Itu perkara kedua. Tapi perkara yang menarik perhatian hari ini dalam hujahannya. Menuju ke penghujung penghujahan pihak pembelaan ini Tan Sri Syafi berhujah tentang beberapa perkara-perkara Yang beliau anggap relevan tetapi tidak begitu besar Dari segi uh, pemakaian undang-undangnya Ia lebih kepada menyatakan fakta-fakta yang boleh dipertimbangkan oleh mahkamah Salah satunya, Tan Sri Syafi membangkitkan bahawa Ketika isu berkenaan 1MDB ini sudah meledak keseluruh dada akhbar menjadi bahan bacaan rakyat Malaysia secara menyeluruh ya kes 1MDB ini bukan lagi satu rahsia rakyat Malaysia semua tahu dan siapa yang terlibat Datuk Sri Najib kata yang terlibat sebenarnya ialah keluarga di Raja Arab Saudi yang memberi beliau sumbangan tidak ada kena-mengena dengan wang yang diselewingkan oleh mana-mana pihak Keluar daripada 1MDB Merantau jauh ke pelbagai pesisir pantai Dan akhirnya kembali semula Dalam bentuk wang yang dimasukkan ke dalam Akaun peribadi beliau Ini semua rakyat Malaysia tahu Jadi Tan Sri Syafiq menarik perhatian mahkamah Mengatakan bahawa Ketika isu itu Sedang hebat diperkatakan oleh rakyat Malaysia Dan isu itu memuncak ia ada dalam pengetahuan semua pihak Raja Salman Raja Arab Saudi pada masa itu telah mengadakan kunjungan ke Malaysia kunjungan ini sebenarnya hasil daripada uh, uh, Datuk Sri Najib mengerjakan umrah di Arab Saudi dan buat pertemuan ke atas Raja Salman dan kemudian Raja Salman membalas kunjungan tersebut dengan datang ke Malaysia ada gambar kita pernah tengok semua pernah tengok Raja Salman bergambar bersama dengan Datuk Sri Najib di dalam kereta. Sama-sama ketawa, sama-sama senyum. Kata Tan Sri Syafi, gambar itu langsung tidak menampakkan bahawa Raja Salman mempunyai rasa marah atau uh, kecewa atau merasa ralat kerana nama abang kandungnya telah diseret dalam isu 1MDB ini. Artinya beliau tidak menampakkan sebarang rasa duka cita Bahawa kononnya Datuk Seri Najib ni dalam membangkitkan satu pembelaan berbentuk fiksyen Bak kata pendawaan dan juga mahkamah Raja Salman langsung tidak menampakkan bahawa beliau duka cita kerana nama keluarganya diseret dan tercemar kerana nama abangnya difitnah Ya, kerana keluarganya diburuk-burukkan, tidak ada tanda-tanda itu, maka Tan Sri Syafiq menjemput mahkamah untuk mengambil kira kunjungan Raja Salman itu sebagai memperkukuhkan hujahan pihak pembelaan, bahawa sebenarnya sumbangan Raja Arab itu adalah benar, seperti yang dikatakan juga oleh pasukan penyiasat SPRM dan pasukan penyiasat PDRM yang telah pergi ke Arab Saudi membuat siasatan, dan akhir sekali Berkenaan dengan keberadaan Jolo Sekali lagi Tan Sri Syafi mengusik Pihak pendawaan kerana gagal Mengemukakan Jolo Ataupun gagal mencari Di mana Jolo berada Sekali lagi gambar menjadi uh, Perkakas Untuk uh, Mengusik pihak pendawaan Kali ini Tan Sri Syafi mengeluarkan Gambar yang baru-baru ini Tersiar di dalam akhbar gambar menantu kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Gambar Datuk Adlan Berhan. Beliau dikatakan berada di Emiriah Arab Bersatu dan hidup dengan mewah. Ada gambar beliau sedang buat latihan menembak, ada gambar beliau duduk bersama rakan-rakan beliau semua berpakaian Arab ya dengan uh, latar belakang uh, penuh kemewahan. Kata Tan Sri Syafi dalam hujahannya Adlan Berhan boleh dikesan Gambar-gambarnya boleh diambil Pihak berkuasa sudah tahu keberadaan beliau di negara mana Di lokasi mana Hanya menunggu masa boleh membawa beliau pulang Untuk menghadapi perbicaraan di Malaysia Tapi Jolo sudah bertahun-tahun Perbicaraan saja tujuh tahun Belum lagi diambil kira Daripada mula isu ini Bangkit. Jolo ini menjadi seorang lelaki misteri yang keberadaannya juga menjadi satu misteri. Di manakah Jolo? Adakah sesukar itu mencari seorang yang high profile, seorang yang sangat dikenali, seorang yang wajahnya terpampang di merata akhbar dan buku dan juga surat khabar dan juga televisyen? Di manakah Jolo? Tan Sri Syafi mempertikaikan bahawa pihak penawaan tidak mengambil langkah-langkah yang serius untuk mencari Jolo. Ini telah pun dihujah sebelum ini sekali lagi Tan Sri Syafi mengulangi hujahan ini dengan mengatakan bahawa nama Jolo itu sudah pun dikeluarkan daripada red notice yang diberikan kepada Interpol untuk mencari orang yang diperlukan menghadapi tindakan undang-undang di Malaysia. Jadi, Adakah jolok ini sebenarnya dalam pemburuan dan pencarian? Wallahu alam. Kita tunggu keputusan kes ini pada 26 hari bulan Disember 2025. Dan kita sama-sama doakan keadilan berjaya mencari jalan keluar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.